Buah tarap yang terkenal dekat Sabah kan, yang terkenal dekat Borneo. Hari ni aku nak bawa hampa, kita tengok buah tarap. Ha, inilah buah dia. Orang Semenanjung duk ingat buah tarap ni kulit dia macam buah sukun. Lain geng, kulit dia kalau kau tengok dalam video ni kan, lain kan. Lepas tu dia boleh selok geng. Ha, boleh selok-selok macam tu. Ha, tu kulit dia. Lepas tu buah tarap ni kan geng kan, kalau dia muda geng, ha, dia macam ni. Ha, kalau dia masak, ha, dia dah masak dah cukup lembut dah kan. Hang boleh buka dia guna tangan je geng, picit. Ha, ni contoh dia waktu aku dekat Lamunin Brunei Darussalam. Ha, aku dengan abang ni buka pakai tangan je geng. Lepas tu isi dia, ya Allah, tersusun. Ini kalau orang Sabah, orang Borneo makan sebiji ni seorang dia. Pokok dia macam mana hangpa tanya? Okey, dekat Brunei kami kait sendiri. Pokok dia lagu ni geng. Ah, hangpa tengok pokok dia kan. Nak tahu buah tarap ni kan? Ah, tengok. Dia punya daun lebat-lebat geng. Ah, ni dah dia punya pokok. Dekat pokok ni banyak kan? Ah, memang musim dia time ni. Aku tak pasti buah ni bermusim ke tak. Sila komen kalau hangpa tahu buah ni bermusim ke tak. Dan hangpa suka tak buah ni? Sila komen. Tengok buah tarap kan? Ah, tu dia punya daun besar-besar oi. Nampak. Besar. Dia punya isi macam ni. Dia punya rasa manis. Dan kalau buah ni betul-betul masuk, kalau hang bawa naik dalam kereta hang, berbau satu kereta. Serius aku cakap, aku pernah kena dah. Buah ni boleh buat pelbagai masakan. Hang tengok kat video ni kan, dia boleh buat sup, dia boleh buat jeruk, dia boleh buat masak lemak, dia boleh buat macam-macam. Aku ada pengalaman beli-beli buah ni tapi isi sikit. Okay, ni buah tarap geng. Kalau tengok kulit dia, oi, dia mengeluarkan bau yang agak keras ah. Ha? Bau kuat ah, ha? Agak keras pula. Ha, kulit dia macam tu. Ah, tu. Sikit tau. Easy macam. Ambil makan. Oh. Ini rasa nak pisang. Apa biji? Ini dah biji palu.